Assalamualaikum semua. Selamat datang ke channel Anis Art Family. Enjoy tau. Hello semua. Assalamualaikum. So hari ni Mami Sakinah nak masak bihun goreng Singapore. So bahan-bahan dia carrot, cili padi, bawang merah, bawang putih dan tomato. Sayur sawi. Ha, ni je sayur sawi. Dan kita perlukan bihun. Ha, bihun yang dah direndam macam ni. So jomlah kita tumis bawang. So first kita letakkan minyak. Bila minyak tu dah panas, kita dah boleh letak bawang merah yang dah dipotong halus macam ni. Dan kita kacau. Kita kacau dia. Kacau dia sampai dia garing. Ha, dia garing macam ni. Lepas tu kita dah boleh masukkan tomato, bawang putih dengan cili padi. Dan kacau sampai sebati dengan bawang yang dah telah ditumis tadi tu. Kita kacau. Kita kacau dia sampai dia naik bau. Lepas tu kita tak boleh masukkan sosis dengan daging kisar. Ha, ni dia. Dan kita kacau sampai sebati dan naik bau. Sampai sosis dengan daging kisar tu masak. Ha, kita kacau dia. Kacau sampai sebati. Sambil-sambil kita kacau ni, korang jangan lupa like, share, subscribe dan on the notification. Dan lepas tu kita masukkan carrot. Kita masukkan carrot dan kacau. Kita masukkan carrot. Ha, macam ni kita kacau je sampai sebati macam ni. Ha, nampak sedap kan? Belum siap pun dah nampak sedap. Lepas tu kita masukkan sos tiram. Ha, kita masukkan sos tiram macam ni. Dan kita kacau. Kacau sampai sebati. Kacau macam ni. Tu kita kacau sampai sosis tu masak dan naik bau. Kita kacau. Lepas tu kita masukkan lada hitam. Kita masukkan lada hitam dan kacau sampai sebati dengan bahan-bahan tadi tu. Ha, macam ni. Okay, lepas tu kita boleh masukkan garam. Kita masukkan garam dan kacau sebati dengan bahan-bahan yang dah kita tu ni masukkan tadi tu. Dan kita masukkan bihun yang telah direndam tadi. Ha, kalau nak cepat apa? Cepat apa orang kata? Ha, kita cepat lembut, kita rendam dia guna air panas sikit. Ha, macam ni kita kacau sampai sebati. Bihun ni tak pedas. Budak-budak pun boleh makan. Lepas tu kita masukkan sawi. Kita masukkan sawi. Dan kita kacau. Ha, sawi ni kita letak sekejap je. Sebab sawi ni kalau kita letak lama-lama nanti dia layu. Nanti jadi layu. Kita kacau sampai sebati dengan bahan-bahan yang tadi. Ha, kacau sampai naik bau sedap. Macam ni. Ha, okay. Korang jangan lupa like, share, subscribe, turn on the notification sambil-sambil korang tengok video ni. Ha, kita kacau macam ni. Ha, macam ni. Kalau bihun tu macam panjang sangat, korang boleh lah potong sikit guna sendok. Guna sendok tu. Ha, korang boleh tekan sikit guna sendok tu untuk potong dia. Kalau panjang sangat lah. Ha, macam tu. So, jomlah kita rasa sikit. Kita rasa sikit.
Kita rasa dulu. Cukup masin ke? Terlebih masin ke? Macam ni. Tu dah nampak macam nak siap lah tu kan? Nampak tu. Wow, sedap ni nampak. Macam tu kita kacau lagi. Kacau sampai sebatin. Kacau sampai semua bahan-bahan yang basah. Semua bahan-bahan yang masak. Macam ni. Nampak tak tu? Dan dah siap guys. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Okey, sebelum tu korang jangan lupa like, share, subscribe dan ada notification. Okey, bye.